Saya Hazrul Naim bin Hashim, nombor matrik A175445, semester 2, sesi 2020-2021 akan membentangkan tajuk pendekatan dakwah melalui hadis pengkisahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, sekarang kita akan masuk kepada objektif kajian. Objektif kajian saya yang pertama adalah mengenal pasti metod pengkisahan dalam gaya persembahan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Objektif yang kedua, mengenal pasti hadis-hadis yang berkaitan dengan kisah dakwah. Dan objektif yang ketiga, mengetahui kesesuaian metod hadis pengkisahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diaplikasikan pada masa kini. Okey, seterusnya saya akan pergi kepada metod pengkisahan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam gaya persembahannya. Dalam Al-Quran terdapat berbagai-bagai metod untuk mengajak manusia ke jalan yang benar, di antaranya dengan melalui kisah ataupun cerita. Al-Quran banyak memuat kisah-kisah sejarah umat terdahulu sebagai bahan perbandingan dalam menjalankan aktiviti para da'i semasa berdakwah. Hal ini senada dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yusuf ayat 111 yang bermaksud, sesungguhnya pada kisah-kisah mereka itu terdapat pengajaran bagi orang-orang yang mempunyai akal. Al-Quran itu bukanlah cerita yang dibuat-buat, akan tetapi membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya dan menjelaskan segala sesuatu dan sebagai petunjuk dan rahmat bagi kaum yang beriman. Dalam gaya persembahan Rasulullah yang pertama iaitu memberi semangat. Kisah mempunyai karakteristik yang menjadikannya begitu penting sebagai salah satu metod dakwah, dan ia sangat memainkan peranan penting dengan tepat dan baik. Dan karakteristik itu adalah bersesuaian dengan da'i dan mengisi semangat mereka untuk berdakwah, menjadikan da'i bersemangat dan berjuang melawan para musuh, yakin dengan pertolongan dan kemenangan dakwah di hujung daripada perjuangan mereka. Perkara ini nyata dengan apa yang tegaskan melalui kisah-kisah dalam Al-Quran yang banyak memberi keselesaan dalam jiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana melalui kisah-kisah tersebut dapat memantapkan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk melanjutkan dakwahnya setelah hampir ke tahap putus asa. Dan gaya persembahan yang kedua ialah sebagai pengajaran, mengingatkan manusia tentang apa yang berlaku terhadap umat terdahulu. Para da'i dan pendakwah mengambil pengajaran daripada kisah-kisah yang Allah telah sampaikan dalam Al-Quran, kerana ia terlihat dengan nyata makna-makna ini boleh memotivasikan para da'i dalam menjalankan dakwah. Bercerita tentang kisah-kisah yang mengandungi hikmah sangat berkesan untuk menarik perhatian para pendengar, yang juga boleh membuat imajinasi atas peristiwa-peristiwa masa lampau maupun yang akan datang. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, baginda sering bercerita tentang kisah kaum-kaum terdahulu agar dapat diambil hikmah dari pengajarannya. Gaya persembahan yang terakhir iaitu menyampaikan nilai dan moral. Penggunaan metod kisah dalam berdakwah dapat diteladani dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengisahkan suatu cerita untuk menyampaikan pesan dakwahnya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang bermaksud diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada di antara laki-laki sedang berjalan dalam keadaan haus, maka laki-laki tersebut turun ke sumur untuk minum air di dalamnya. Kemudian laki-laki tersebut ketika keluar, maka saat itulah dia melihat anjing yang sedang memakan pasir kerana terlalu kehausan. Maka laki-laki itu mendekati anjing tersebut dan berkata, dia mendekati sumur seperti halnya aku mendekatinya. Maka dia mengambil sesuatu yang ringan, kemudian meletakkan di mulutnya. Kemudian ia naik dan meminumkannya pada anjing tersebut yang sedang kehausan. Allah senang terhadap laki-laki tersebut, maka Allah mengampuninya. Lalu para sahabat bertanya, wahai Rasul, apakah sesungguhnya semua binatang yang ada di sekeliling kita itu pahala? Rasulullah menjawab, dalam setiap kesengajaan menolong itu adalah pahala. Kita pergi pula kepada hadis yang berkaitan dengan kisah dakwah. Yang pertamanya di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan syariat dengan cara bertahap. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim berkenaan dengan bagaimana proses berdakwah dengan metod satu demi satu syariat diajarkan kepada satu kaum seperti yang di bawah.
Hadis ini menjelaskan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sebuah proses dalam berdakwah, mengajar suatu syariat kepada para umatnya agar mereka tidak berasa diberatkan dengan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis kedua iaitu berkaitan pengajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimulakan dengan pernyataan tanpa soal, di mana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Imam Abu Daud dan Imam Nasa'i, maksudnya Imam Abu Daud dan Imam Nasa'i dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Masihkah manusia saling bertanya hingga dikatakan seperti ini, Allah menciptakan makhluk dan siapa yang menciptakan Allah? Maka barang siapa yang menemukan sesuatu dari itu, katakanlah, aku beriman kepada Allah." Pada riwayat kedua pula, apabila telah dikatakan seperti itu, katakanlah, Allah itu Esa. Allah adalah Tuhan tempat bergantung segala sesuatu, tidak melahirkan, tidak pula dilahirkan. Kemudian ludahlah ke kiri sebanyak 3 kali dan mintalah perlindungan dari godaan syaitan. Okay, kita beransur pula kepada kesesuaian metod hadis pengkisahan pada masa kini. Dari sudut aspek agama, menjadi satu dasar dalam penyampaian dakwah kerana terkait rapat dengan tujuan pendidikan agama dan pembentukan akhlak yang harus ditanamkan dalam diri seseorang manusia. Yang keduanya dari aspek pendidikan. Nilai-nilai Islam ni harus menjadi karakter yang akan mempengaruhi pendengarnya, di mana tema penceritaan atau kisah harus memiliki 2 fungsi, iaitu fungsi menghibur dan juga fungsi mendidik. Dan yang terakhir dari segi aspek psikologi. Pertama, menjelaskan dasar-dasar berdakwah dan syariat bagi para Nabi dan Rasul. Yang kedua, meneguhkan hati umat Islam agar tetap berada di jalan yang benar, di samping mengukuhkan kepercayaan mereka. Seterusnya, menunjukkan kebenaran Nabi Muhammad SAW dalam dakwah baginda berkait dengan berita yang disampaikannya tentang kisah umat terdahulu sepanjang generasi. Akhir sekali, kesimpulan yang dapat saya perolehi. Yang pertama, sebagai usaha menyampaikan dakwah, pelbagai metod dan pendekatan dapat digunakan oleh para pendakwah. Yang kedua, hadis pengkisahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi contoh tauladan terhadap umat manusia pada masa kini. Dan yang ketiga, dakwah yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat terbukti menghasilkan didikan yang berkarakter terkuat, memberikan didikan yang penting pada para sahabat dengan ciri-ciri yang dapat diterapkan pada setiap pengajaran yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekian sahaja pembentangan daripada saya. Segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.